Tapi sebelum itu sebab Izal ni dia masih tak faham wave, saya kena mulakan daripada awal. Baik. Wave ini ada 5 structure. Ini basic. Ya Izal, ini basic. Ada 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey, 1, 2, 3, 4 dan 5. Alright. Okey, di sini dalam ini basic lah bagi yang biasa dah tahu lah ya. Ini 1, ini 2, ini 3, ini untuk yang baru 4 dan ini 5. Market akan cuba untuk ikut law of the chart dengan membuat 5 subwave. 5 subwave lah. 1, 2, 3, 4 dan 5. Baik, 1 ini dinamakan sebagai motif, which is trend lah. Yang 2 selalu dirujuk sebagai korektif ataupun dinamakan sebagai pullback. Yang 3 adalah motif. Ini yang banyak sekali dicari oleh semua orang sebagai wave yang paling panjang dan paling menguntungkan. 4 sekali lagi dia buat korektif dan 5 adalah yang terakhir sekali masih dalam keadaan motif. Tapi ada ketika dia menjadi double bottom. Ada ketika dia pendek sikit untuk jadi truncated. Tak apa, itu cerita lain. So sekarang ini 5 structure wave ini di manakah the best untuk kita mengambil posisi buy atau sell. So dalam kes ini kita akan fokus kepada ending kepada 2 untuk sell yang terbaik adalah ending 2. Sell terbaik terletak di ending 2 dan juga sell terbaik terletak di ending 4. Okey. Baik. Kalau kita lihat kepada 5 structure tu, di sini normally akan berlaku sideways ataupun akan berlaku wedges. Dan normally kita katakan ini adalah pullback tanpa CB1 akan berlaku di akhir pada wave 1 akan berlaku di sini. Alright? Pullback tanpa CB1 akan berlaku di sini. Dan di sini juga akan berlaku pullback dengan CB1. Tapi kenapa kita kata dia pullback dengan CB1? Kerana di bigger time frame tidak ada CB. Okey, nanti kita masuk yang tu. Korang faham bab pullback ni semua. Now, based pada sini juga, the best sell akan berada di nombor 2 dengan nombor 4. Normally yang 1 ni kita biarkan untuk melihat sama ada dia break CB1, dia break support resistance, dia berlaku divergent, dia berlaku dominant break dan sebagainya untuk membentuk satu permulaan wave. Kita tunggu dia buat pullback dan kita akan hentam di sini sampai ke sini. Biasanya sini adalah kawasan 261 dan berlaku satu pullback dan di sini akan pergi kepada divergent. Baik, apa bentuk AO bila kita dah melihat benda yang macam ni? Okey, katakan di sini adalah zero line, reject zero line di area sini, ya, zero line ni ambil tengok. So di sini kita dapati ada berlaku jatuhan. So jatuhan ini akan memberikan orang kata apa? Lembah lah, ya, lembah warna merah lah ya, warna merah dari sini. So ini akan mengambil pendekatan 1. So bila dia datang hampir kepada zero line, ini mengambil pendekatan 2. Right? Bila kita kata pendekatan 2, biasanya kita kata seller masih kuat di area bawah sini. Seller masih kuat. So di sini akan lahir satu pergerakan besar, ya.
Kalau kita kata aku tak reti lah nak kira wave, tak ada masalah. Bila mana kita lihat ada satu, sebentar. Bila mana kita lihat ada satu AO yang besar dan melebihi daripada sebelah, ketahuilah itu adalah merupakan wave 3. Kalau kita tak tahu buat kiraan, kita ambil tips ni. Kalau ada yang besar, lebih besar daripada sebelah dan di cross yang sebelah lagi lower daripada sebelah, itu adalah 3. So bila kita kata itu adalah 3, makanya whatever yang naik atas pada 3 automatik akan jadi 4. So di sini kita perlu 4 untuk berada atas pada 0. Ya. Okey. Now dia antara 4 dengan 2 akan terbentuk yang kita namakan sebagai hidden. Okey, akan terbentuk hidden. Okey, dan finally di sini akan terbentuk mana dah hilang? Aduh. Hilang. Sebentar ya. Okay. Dan di sini akan terbentuk divergent. Ini adalah convergent. So masuk kata bila dia lebih besar daripada sebelah, kita namakan dia convergent, which is it show that market belum ready untuk ending. Bila dia naik, ini dinamakan sebagai pullback. So pullback ini mengambil pendekatan untuk membuat satu setup dinamakan hidden divergent, dan di sini 4 wajib berada atas pada 0. Dan finally selepas pada itu dia turun dan akan membuat divergent. Alright, dia akan turun untuk membuat divergent. So ini adalah structure bagaimana AO dan wave ini dia seiring dan selari lah. Alright, so now kalau kita lihat di situasi sekarang, kita tengok di sini. Okay, now tengok di sini ya. Di sini ada divergent lah. Alright, di sini ada divergent. Okay, so kita nampak market ni di sini. So bila berlaku divergent sahaja, maka kita tahu dia adalah di antara 3. Tak tahu ni, saya kata saya tak tahu nak kira. Tak tahu tak nak kira, tak apa. Berlaku divergent saja dia adalah di antara 3 dengan 5, cukup. Kita tahu yang tu cukup, 3 dan 5. Bagaimana bentuk dia? Wallahu a'lam bisawab. Okey. Kita tahu bila berlaku divergent saja, ni adalah 3, ni adalah situasi 5, ini adalah 4. 4 pada atas pada 0. Cukup, kita tahu yang tu cukup. Kemudian dia akan membuat satu momentum yang awal yang mana akan membentuk IB, CB1 dan juga CB1 break di area sini. So kita akan dapat lihat di area sini ada satu IB, di sini ada satu CB1 break. So market ini naik. So bila market ini naik dan membuat satu momentum, ini akan menjadi wave 1. Wave 1 ini mengambil pendekatan di sini adalah satu di area sini. Kemudian kita nampak ada satu pullback di area sini dan ini semakin melekuk. So ini adalah 2. Sini adalah 2. So katakan, alamak susah ni aku nak tengok lekuk ni tak berapa jelas apa. Sebab itu kita boleh pergi kepada smaller time frame, kita akan dapati 1 di sini, 2 di sini. So 2 adalah di area gitu. So the way you play around sama ada the bigger time frame ataupun the smaller time frame is the same.
Cuma you kena tahu lekuk. Kalau lekuk di bigger time frame, dia tak sampai ke zero line. Tapi untuk di smaller time frame, you akan nampak dia akan pergi ke zero line. Dia akan pergi ke zero line. So, kalau ini satu, ini adalah dua. So, ini saya kata kalau kita kata tak reti lah nak kira wave, kita nampak dia besar. Besar daripada sebelah. Tak payah fikir, tak payah banyak cakap, confirm ini 3. So, bila kita tahu ini adalah 3, dia tak habis lagi sebab akan ada 4. So, 4 akan ada di area sini. Nah, 4 ini wajib berada di bawah kosong untuk membentuk hidden divergent dengan 2. Which is hidden punya fungsi adalah continuation. Hidden adalah continuation. Yang mana yang dia continue? Dia akan continue wave 3 yang ini. Kalau wave 3 adalah up, dia turun, dia akan continue wave 3. So, masuk kata di sini akan membentuk hidden. So, hidden ini kita akan base pada Fibonacci. Kita akan tengok di sini dia break, buat satu penarikan. So, sekarang dia berada di area 161. Okay, di area 161. Right, now apa yang perlu adalah kita confirmkan hidden ini di area 161 biar dia break CB, maka itu adalah 4 dah selesai. Kita akan ride the trend untuk pergi ke the finalnya adalah 5, which is 5 paling kurang akan melebihi daripada 3 di sini. Alright, sebab dia akan membentuk divergent nanti. 3 ada di sini. 4 So, maksudnya di sini 3 dah siap, 4 on the way untuk ending, dan sekarang kita akan mengambil buy di ending. Sebab kalau kita tengok di sini, kita kata kita akan sell terbaik di ending 2 dan juga di ending 4. Kalau kata kita terbalikkan, kita akan buy terbaik adalah ketika ending 2 dan juga ketika ending 4. Divergent trader, wave trader, dia akan elak ketika 1 ke 2 sebab dia tahu amat melelahkan. So, bagaimana nak tahu 1 dan 2? Dia antara 2 dengan 4, antara 2 dengan 4 ni, di sini adalah 4. Di antara 2 dan 4 ini, dia tak boleh sama. Maksud kata, kalau 1 dan 2 ni, 2 lah. Kalau 2 ni, dia buat sideways macam ini, 4 dia akan buat sharp. Kalau kata 2 ni, 1 ke 2 ni, dia buat sharp A, B, C sampai ke bawah, you akan nampak 4 ini dia akan buat sideways panjang. So, maksudnya 2 dan 4 dia tak sama pattern dia. Salah satu. Okey, kalau kata di sini jadi triangle, di 2, di 4 mungkin jadi wedge sideways. Kalau ini jadi sideways macam sekarang, ini akan jadi ABC sharp. Alright, so dia beri kita satu pengenalan terlebih dahulu sebelum. Tapi the best pengenalan adalah wave 3, which is wave 3 adalah wave yang paling besar, dan juga wave 4 ending wajib untuk berlaku hidden divergence. Okey. Boleh ke tak boleh? Izal. Ada soalan? Lu. Cikgu makna, okey, saya ambil soalan ya. Clear, Ikmal kata clear. Izab kata dah faham dah. Okey. Maknanya wave 2 simple dan wave 4 kompleks atau sebaliknya? Yes, kalau kata wave 2 simple, wave 4 kompleks. Kalau wave 2 kompleks, wave 4 akan jadi simple. So dia tak sama ya, dia tak sama. Alright. Now, seterusnya. Apakah ini akan selesai di sini? Tidak. Kenapa? Selepas dia buat 5, dia akan naik sebagai ABC yang besar.
Alright, dia akan buat ABC yang besar. Dia akan buat ABC yang besar. So ABC yang besar ini mengambil pendekatan retrenchment dalam skala bigger time frame lah. Okay, sekejap ya. So A ini juga akan mengambil pendekatan 5 structure wave di dalam dia. So kena hati-hati sebab bila kita lihat dia dah start naik, dia nak buat A, makanya kita dah ingat di sini sudah habis, kita nak sell. No, dia akan buat A ni ada 5 structure wave. Di mana ABC 1, 2, 3, 4, 5 ABC ni A lah. 1, 2, 3, 4, 5 untuk membentuk A ni, dia punya konsep sama seperti ini. Sama seperti yang ini. So, apakah nanti di hujung ini akan berlaku divergen di antara 3 dan 5 seperti yang kita tengok ni? 3 dan 5, ya. You akan nampak. Tapi di sini normally dia berlaku sama bukit atau sama lembah. Dia tak berlaku dalam bentuk 2 lembah. Sebab apa? Sebab di sini dia lebih jelas di smaller time frame sebab dia subwave kan. Okay, contoh. Saya bagi contoh lah. Alright. Okay, contoh ya. Okay, contoh di sini. Di sini ataupun di sini. Samalah. Di sini pun boleh. Okay, tengok di sini lah. Kita lihat di sini ada berlaku kenaikan lah. Berlaku kenaikan. Dan kita kata base pada sini saya nak buat pullback. Kenapa pullback? Bila kita, ini